Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Masalah ketiadaan kerusi dan meja sehingga menyebabkan pelajar di sebuah sekolah agama di Melaka terpaksa menjalani pembelajaran di lantai berjaya diselesaikan Dr. Akmal Saleh dalam tempoh 24 jam. Perkembangan tersebut dikongsikan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Merlimau itu menerusi video yang dimuat naik di TikTok hari ini. Berdasarkan video berdurasi lebih 2 menit itu, sebanyak 36 kerusi dan meja disediakan kepada kelas tersebut. Alhamdulillah, meja dan kerusi anak-anak selesai dalam tempoh 24 jam. Tak perlu tunggu 8 bulan melayan birokrasi yang melampau. Semoga anak-anak kita ini dapat belajar dalam keadaan yang lebih selesa, katanya. Terdahulu, Kosmo melaporkan Akmal mengamuk selepas mendapat tahu pelajar di sekolah tersebut tidak mempunyai meja dan kerusi untuk belajar. Akmal juga terkejut apabila diberitahu kelengkapan itu tidak disediakan oleh Jabatan Agama Islam Melaka, JAIM, meskipun telah menerima peruntukan akhir tahun lalu. Mengulas lanjut, Akmal berkata bantuan berkenaan merupakan keperluan yang mendesak bagi mewujudkan persekitaran yang baik untuk pelajar. Jadikan ini istihar aset sahaja. Kalau lagi 3 bulan dapat kerusi dan meja, pandailah ustazah masukkan ke kelas baru yang lain, ujarnya. Masalah ketiadaan kerusi dan meja sehingga menyebabkan pelajar di sebuah sekolah agama di Melaka terpaksa menjalani pembelajaran di lantai berjaya diselesaikan Dr. Akmal Saleh dalam tempoh 24 jam. Perkembangan tersebut dikongsikan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Merlimau itu menerusi video yang dimuat naik di TikTok hari ini. Berdasarkan video berdurasi lebih 2 menit itu, sebanyak 36 kerusi dan meja disediakan kepada kelas tersebut. Alhamdulillah, meja dan kerusi anak-anak selesai dalam tempoh 24 jam. Tak perlu tunggu 8 bulan melayan birokrasi yang melampau. Semoga anak-anak kita ini dapat belajar dalam keadaan yang lebih selesa, katanya. Terdahulu, Kosmo melaporkan Akmal mengamuk selepas mendapat tahu pelajar di sekolah tersebut tidak mempunyai meja dan kerusi untuk belajar. Akmal juga terkejut apabila diberitahu kelengkapan itu tidak disediakan oleh Jabatan Agama Islam Melaka, JAIM, meskipun telah menerima peruntukan akhir tahun lalu. Mengulas lanjut, Akmal berkata bantuan berkenaan merupakan keperluan yang mendesak bagi mewujudkan persekitaran yang baik untuk pelajar. Jadikan ini istihar aset sahaja. Kalau lagi 3 bulan dapat kerusi dan meja, pandailah ustazah masukkan ke kelas baru yang lain, ujarnya. Masalah ketiadaan kerusi dan meja sehingga menyebabkan pelajar di sebuah sekolah agama di Melaka terpaksa menjalani pembelajaran di lantai berjaya diselesaikan Dr. Akmal Saleh dalam tempoh 24 jam. Perkembangan tersebut dikongsikan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Merlimau itu menerusi video yang dimuat naik di TikTok hari ini. Berdasarkan video berdurasi lebih 2 menit itu,
Sebanyak 36 kerusi dan meja disediakan kepada kelas tersebut. Alhamdulillah, meja dan kerusi anak-anak selesai dalam tempoh 24 jam. Tak perlu tunggu 8 bulan melayan birokrasi yang melampau. Semoga anak-anak kita ini dapat belajar dalam keadaan yang lebih selesa, katanya. Terdahulu, Kosmo melaporkan Akmal mengamuk selepas mendapat tahu pelajar di sekolah tersebut tidak mempunyai meja dan kerusi untuk belajar. Akmal juga terkejut apabila diberitahu kelengkapan itu tidak disediakan oleh Jabatan Agama Islam Melaka, JAIM, meskipun telah menerima peruntukan akhir tahun lalu. Mengulas lanjut, Akmal berkata bantuan berkenaan merupakan keperluan yang mendesak bagi mewujudkan persekitaran yang baik untuk pelajar. Jadikan ini istihar aset sahaja. Kalau lagi 3 bulan dapat kerusi dan meja, pandailah ustazah masukkan ke kelas baru yang lain, ujarnya. Masalah ketiadaan kerusi dan meja sehingga menyebabkan pelajar di sebuah sekolah agama di Melaka terpaksa menjalani pembelajaran di lantai berjaya diselesaikan Dr. Akmal Saleh dalam tempoh 24 jam. Perkembangan tersebut dikongsikan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Merlimau itu menerusi video yang dimuat naik di TikTok hari ini. Berdasarkan video berdurasi lebih 2 menit itu, sebanyak 36 kerusi dan meja disediakan kepada kelas tersebut. Alhamdulillah, meja dan kerusi anak-anak selesai dalam tempoh 24 jam. Tak perlu tunggu 8 bulan melayan birokrasi yang melampau. Semoga anak-anak kita ini dapat belajar dalam keadaan yang lebih selesa, katanya. Terdahulu, Kosmo melaporkan Akmal mengamuk selepas mendapat tahu pelajar di sekolah tersebut tidak mempunyai meja dan kerusi untuk belajar. Akmal juga terkejut apabila diberitahu kelengkapan itu tidak disediakan oleh Jabatan Agama Islam Melaka, JAIM, meskipun telah menerima peruntukan akhir tahun lalu. Mengulas lanjut, Akmal berkata bantuan berkenaan merupakan keperluan yang mendesak bagi mewujudkan persekitaran yang baik untuk pelajar. Jadikan ini istihar aset sahaja. Kalau lagi 3 bulan dapat kerusi dan meja, pandailah ustazah masukkan ke kelas baru yang lain, ujarnya. Mm-hmm.